Kementerian Pembangunan Luar Bandar sedia bekerjasama dengan Kerajaan Kedah untuk mengenalpasti kawasan-kawasan pertanian di negeri ini untuk digabungkan sebagai sebuah estet besar. Menterinya, Datuk Seri Rina Mohamad Harun berkata Kedah mempunyai banyak kawasan pertanian padi yang diuruskan oleh Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA yang boleh digabungkan. Kerjasama dalam pembangunan teknologi antara peluang yang bakal diterokai. Kita lihat sebenarnya besar kawasan daripada dalam negeri Kedah ni banyak terlibat dalam sektor pertanian. Terutamanya padi. Kita tahu bila padi ni dia ada isu penanaman pertanian dan sebagainya. Jadi untuk kita gabungkan mereka ini sebenarnya kita kena yang ini di bawah MADA dan kita akan buat perbincangan dengan kerajaan negeri. Bagaimana di pihak kementerian boleh membantu. Datuk Seri Rina berkata demikian selepas merasmikan Serdang Lake View Resort iaitu pusat penginapan yang mempunyai sebanyak 33 buah bilik yang diuruskan oleh anak syarikat Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah-Kedah iaitu Kedah Resort and Holidays Yang Berhad. Pada majlis tersebut, beliau turut menyerahkan geran hak milik kepada 63 penduduk desa Kedah Sungai Tenggas dan 53 desa Kedah Bagan Sena. Katanya kementeriannya sendiri sebagai contoh melalui Kedah telah memulakan projek sedemikian dengan Terengganu dan Kedah sebagai perintis.